butiran 020 di Bulasalam pembangunan saya diketahui ada satu lancangan khas di sesetengah sekolah menengah di mana keras ini hanya dihakkan kepada satu kaum saja. Saya juga dimaklumkan bahawa lancangan ini surat dilaksanakan di Sekolah Menengah Sultan Abu Bakar Muar dan Sekolah Menengah Datuk Seri Ahmad Muar selama 10 tahun. Di sini saya ingin memohon menteri menjelaskan adakah lancangan ini wujud di sekumpulan sekolah-sekolah di negeri Johor. Apakah tujuan mengadakan kelas seperti yang disebutkan dan mengapa menghakkan keras-keras ini kepada satu kaum saja. Butiran 06314 naik taraf sekolah Cina bantuan kerajaan dan butiran 06130 pembasmian anai-anai di bawah P41. Sila kementerian senaraikan sekolah-sekolah yang memperolehi peruntukan di bawah butiran-butiran tersebut secara terperinci di negeri Johor. Sila beri pecahan dengan peruntukan yang akan diperolehi oleh setiap sekolah. Butiran 020200 pembangunan kurikulum di bawah P41. Saya dimaklumkan oleh pelajar-pelajar dari kawasan saya bahawa kelas-kelas tingkatan 6 bawah akan dipanjangkan sehingga masa 4 petang bermula dari Julai tahun ini. Minta penjelasan. Terima kasih.